cakap pasal anak cerewet makanan hmm. ni selalu jadi isu. Ha, Pertama okay. sekali mama tu kena tahulah, parents hmm. tu kena tahu apa faktor anak-anak kita jadi cerewet makan. Hmm. So mungkin sebab faktor perkembangan natural tau. So anak-anak kita ni tengah belajar tengok uh, apa makanan mana yang diorang orang suka makan. Hmm. Uh, ada satu term tu kita panggil neophobia, dia takut nak try makanan baru. Uh, hmm. so tu antara faktor yang parents ni kena tahu, uh, kena cater dulu uh, kenapa anak dia cerewet makan. Assalamualaikum, kita bertemu lagi dalam segmen Tanya Pakar Dan hari ini kita akan bercerita tentang satu lagi topik yang berkaitan dengan bapaan. Tetapi kali ini kita akan bercerita tentang kepentingan kita menjaga diet seharian anak lah ha, Bukan kita yang dewasa sahaja kena jaga pemakanan Tapi sebaiknya penjagaan ha, orang kata diet ni bermula dari anak-anak kita masih kecil lagi Jadi hari ini kita akan bersama dengan pakar kita untuk bercerita tentang topik susu kambing dalam diet harian Cara mudah penuhi keperluan nutri nutrisi anak. Jadi bersama dengan kita pada hari ini ada seorang pakar yang akan saya perkenalkan sebentar lagi. Tetapi sebelum itu ingin saya maklumkan bahawa sesi ataupun segmen tanya pakar kita pada hari ini dibawakan oleh jenama susu kambing carry home. Susu yang dipercayai, susu yang diyakini kualitinya dan khususnya untuk anak-anak untuk kebaikan mereka dalam tumbesaran mereka. Baik, okay, bersama dengan kita pada hari ini adalah ha, ini dia pakar dietetik ataupun pegawai dietetik. Yeah. Okay, Puan okay. Laila Fadilah Omar. Okey, okay. okay. apa khabar hari ni puan? Sihat, alhamdulillah. Puan Amy okey, sihat. Alhamdulillah, sihat. Okey, okay, mungkin sebelum kita bermula Puan Laila nak perkenalkan diri terlebih dahulu. Okey, assalamualaikum mm. semua. Okey, nama saya Laila Fadilah Binti Omar. Saya adalah dietitian daripada Salam Syaklam Specialist Hospital. Mm -hmm. Okey, uh, dah 8 tahun dah dekat Salam. Mm. Uh, pejam celik, pejam celik. Pejam celik pejam celik 8 tahun dah dengan Salam. Okay. So, alhamdulillah. Okay. Okay. itulah sedikit sebanyak. Terima kasih puan Amy semua. Dan kru uh, jemput kami uh, tim salam yeah. uh, untuk share knowledge. Pasal pemakanan anak-anak ah, okay. Jadi hari ini specifically kita akan bercerita tentang uh, susu kambing Sini. Dan bagaimana susu kambing ini hmm. dapat memenuhi keperluan nutrisi anak lah Puan Fadilah okay. kan Okey jadi tanpa membuang masa lagi saya nak teruskan soalan yang pertama mm -hmm. Sebenarnya bila waktu yang terbaik untuk uh, ibu ayah ini memberi perhatian kepada uh, Pemakanan atau diet anak-anak ni Puan Ah, Okey kalau cakap pasal waktu sebenarnya uh -huh. seawal yang boleh Okey seawal yang boleh tu waktu bila Puan Amy? Okey uh -huh. Kalau boleh start daripada Mama tu Conceive Sampai anak tu umur 2 tahun hmm. Okay So sekarang KKM kita Dah lancarkan satu campaign 1000 hari pertama Anak-anak right. ha, Kenapa ada 1000 hari pertama Anak-anak tu hmm. Okay Sebab Kita ni ada masalah 1 daripada 5 Kanak-kanak kat Malaysia ni Dia bantut Ah, ha, hmm. okay. So seawal yang boleh Dalam masa tempoh 2 tahun tu Kenapa Ah, ha, Sebabnya Masa tempoh tu Anak tu punya Connective Sistem dia Sistem apa pemahaman dia dah meningkat masa time tu hmm. lepas seterusnya tumbesaran dia pun dah makin laju dalam masa Tempoh dua tahun tu Okey okay, Bila anak tu dah start, Dalam tempoh dua tahun tu Waktu kritikal tu Bila dah enam bulan Sebab masa tu Anak kita punya usus Dah start matang Dan susu ibu pun Dah tak cukup Dah nut, nak bagi Nutrisi ke anak kita Kepuluhan anak kita Dah semakin tinggi Pada ketika Usia enam bulan tu Itulah uh, Masa yang Serius uh, Menjawab soalan tadi Masa yang serius Bila kita kena Perkenalkan makanan Untuk anak-anak kita Hmm. Okey Jadi Maknanya Seawal anak tu dah boleh diperkenalkan dengan makanan. Betul. Kita dah perlu ha -ha. berikan penyekananlah terhadap bayi mereka tempun, kan. Ha -ha. Okey. Jadi sebenarnya bila kita bercakap tentang apa makanan anak ni salah satu uh, orang kata inisiatif yang boleh diambil oleh ibu ayah adalah dengan mengambil susu. Ya. Dan ya. salah satu uh, susunya adalah susu kambing. Ya. Seperti mana yang ada di depan uh, saya sekarang ni di skrin adalah jenama susu kambing Carry Home. Jadi saya dengan sukacitanya ingin maklumkan sekali lagi bahawa kali ini uh, segmen tanya pakar kita dibawakan oleh jenama susu kambing Carry Home. Dan ada sedikit info tentang Kerry hmm. Home yang ingin saya kongsikan bersama dengan anda semua bahawa susu ini diimport dari New Zealand dan kaya dengan pelbagai kandungan bioaktiviti uh, semula jadi seperti asid linoleic conjugate, casein, phosphopeptida uh, asid sialik dan juga nukleotida. Ha, okay. Hmm. Dan semua formulasi ini dapat membantu proses penghadaman dan penyerapan kalsium pada anak-anak dan juga dapat membantu mengurangkan masalah kolik pada anak-anak dan bagus untuk kesihatan usus mereka. Selain hmm. itu, kandungan SN2 palmitik yang ada di dalam uh, susu kami carry home ini juga dapat membantu anak-anak untuk tidur dengan lebih lena, bagus untuk sistem imuniti tubuh mereka serta secara tidak langsung membantu uh, perkembangan motor mereka. Jadi sebab itulah pentingnya formulasi ini kerana secara tidak langsung ia dapat menggalakkan perkembangan anak-anak kita. Baik, okay. kita ke soalan yang kedua. Okey. <laughs> boleh. Soalan yang kedua ni um kita nak tanyalah biasanya apa kesilapan ibu ayah lakukan dalam menyediakan uh, makanan harian untuk anak-anak kita pun. Okey. Kesilapan kesilapan eh. Uh -huh. Ibu ayah pun manusia juga. Betul. So sentiasa uh -huh. buat silap. Okey. Biasa kesilapan yang parents kita selalu terbuat lah. Uh -huh. ha, bukan sengaja buat, nama pun tersilap kan. Uh -huh. Okey, pertama sekali mungkin dia tak tak uh, dia okey, uh, ibu ayah sekarang kan dua-dua bekerja. mm uh -huh. so tak masa ke banyakkannya. Dua-dua uh -huh. bekerja tak sempat masa. So dia orang tense ataupun cenderung untuk ambil makanan yang fast food. Ah uh -huh. so itu kesilapan lah. Kenapa fast food sebab mudah, cepat masuk je dalam kuali. Masuk uh -huh. je dalam air fryer. Uh -huh. Ah so itu kesilapan yang pertama. Baik. Yang kedua, mungkin uh, parents ni dia tak tahu portion yang cukup untuk anak-anak kita. Ah uh, okey. So, uh, anak-anak ni dia di certain certain umur dia dah ada ada portion-portion yang tertentu. Uh -huh. Mungkin parents ni dia tak tahu ataupun dia tak aware pasal portion ni. Okey, yang ketiga sekali mungkin ah uh, uh, kurang variety ah, uh, okey kurang variety dalam pemakanan tu Okay, mungkin anak ni dia teng uh, mama ni dia tengok anak tu suka makan pasta aje so mm -hmm. dia bagi pasta aje lah dekat anak uh, dia tak tahu sebenarnya makan makanan lain ada je nutrien yang tersendiri uh, kalau anak tu suka makan ayam tapi mama tak bagi telur padahal telur ada omega 3 yang ses yang bagus untuk mata dengan uh, otak anak so itu ah. antara kesilapan yang boleh dia uh, ter Paris terlaku ter ha, lah, terbuat, terbuat la pun. Lah, ha, kan? Ah lah. okay. Jadi, puan bila kita bercakap tentang macam tadi puan katakan a apa tu a, kesilapannya apabila bila anak tu sukakan satu-satu jenis makanan mm -hmm. cenderung untuk kita bagi satu jenis makanan mm -hmm. tu aja kan. Mm -hmm. Tapi bagaimana kalau anak menolak makanan yang lain puan? Maksudnya memang dia suka pasta contoh kan mm -hmm. dan memang dia akan nak makan pasta sahaja. Mm -hmm. Adakah uh, perlu ditambahkan dengan makanan lain atau kalau suka pasta tak apa bagi sahaja pasta mm -hmm. tetapi bagaimana ha ah, okey So macam tu uh, parents tu kena kreatif lah ah. uh, sebab anak dia rasa suka pasta kan mm -hmm. so kita create sikit pasta yang kita tambahkan dengan protein contoh okay. kita tambahkan dengan ayam protein yang berkualiti ya okay protein kualiti tu ayam uh, bukannya uh, apa nugget ataupun hot dog ataupun mm -hmm. sosis kan okey mm -hmm. so kita tambah dengan protein yang berkualiti dalam kuah spaghetti tu ataupun kuah pasta tu mm -hmm. dan kita tambahkan fiber mungkin kita boleh tambahkan brokoli ataupun carrot dalam pasta anak kita uh, kat mm -hmm. situ dah sedikit sebanyak boleh Uh, Bagi anak kita Try makan makanan yang Dia tak makan sebelum ni hmm. ah Betul lah. Itu kena kreatif sikit lah. Ah, sekarang kan banyak resipi-resipi resepi dekat TikTok, Instagram. Okey. Seperti mana yang Puan Laila katakan tadi tu bila kita nak sediakan makanan untuk anak-anak ni perlu lebih kreatif. Dan hmm. jadi salah satu lagi orang kena cara untuk menjadi kreatif dalam memasak ni adalah dengan memasukkan susu di dalam masakan hmm. kita kan Puan hmm. ah, Layla kan? Betul. Ah, jadi macam jenama susu kambing carry home ini sebenarnya ah, ia juga fleksibel. Bukan sahaja boleh diminum begitu sahaja tetapi boleh juga dimasukkan dalam ah, masakan. Jadi hmm. saya nak kongsikan satu lagi info menarik tentang jenama susu kambing Carry Home ini di mana ia dihasilkan dengan teknologi NutriCap yang melibatkan satu kali pemanasan sahaja untuk melindungi hasiat semula jadi pada susu kambing ini. Jadi, lemak di dalam susu kambing Carry Home ini lebih lembut dan ia mudah dihadam. Selain itu, ia juga mempunyai tekstur lembut dan mudah untuk dibancuh, mudah larut di dalam air Ah, hmm. jadi aa, mungkin kepada ibu ayah di luar sana yang sekarang ini sedang mencari susu terbaik untuk tumbesaran anak-anak, anda boleh cuba susu kambing Carry Home ini. Baik, Puan kita ke soalan okay. yang seterusnya. Sebenarnya apakah uh, elemen penting dalam diet seimbang yang membantu uh, dan menyokong tumbesaran anak-anak kita? Okey, elemen penting yang dalam pemakanan kita, eh. Mm -mm. kan? uh, first sekali kita kena ada karbohidrat. Okey, first okay. tu protein and then lemak sehat uh, Ah, lemak sihat, serat, vitamin dan mineral okay. dan yang penting air. Okay. okay, so apa ah uh, karbohidrat tu? Karbohidrat kompleks, uh, macam nasi, uh, macam pasta tadi kita cakap, uh -huh. roti. Okay, kenapa karbohidrat kompleks ni sebab dia bagi sumber tenaga utama uh, untuk anak-anak kita. Okay, Baik. protein. Uh, daripada tadi saya cerita pasal protein berkualiti kan? Uh -huh. Okay, protein berkualiti datang daripada ayam, telur, ikan. So protein yang tak berkualiti tu protein yang nugget, yeah. uh, Sosis makanan-makanan -makan uh, yang diproses, yeah. lah sebenarnya, kan Ah, yes. uh. uh, okay, so lemak saya Sehat, mak sihat yang sihat pun penting untuk uh, pemakanan anak-anak kita Sebab okay. lemak sihat ni dia bantu untuk penyerapan certain vitamin Ha, so lemak sihat datangnya daripada avocado, mm -hmm. minyak zaitun, minyak ikan. Ha, okay. So serat datang daripada buah-buahan dengan sayur-sayuran. Kenapa okay. serat, serat ni penting? Ha, sebab untuk sistem pahadaman anak-anak kita lah. Hmm. hmm. Lepas tu yang penting yang last sekali air kena cukup. Ha. Ha. so kita nak elakkan anak kita daripada dehydrate. So bila dehydrate anak kita, uh, bila dehydrate kita takut anak kita lesu, penat, tak cukup air kan? Ha. Ha. so itu antara elemen-elemen yang penting dalam pemakanan seimbang untuk anak kita. Dan yang pentingnya Air apa tu puan? Air kosong Air kosong <laughs> okay. uh, Bukannya air manis-manis Kita -manis, bayar dengan gula dan uh. sebagainya lah Okey puan Seterusnya kita nak tanya uh, Tentang bagaimana Pemakanan yang baik ni eh, Dapat uh, mempengaruhi tenaga Fokus dan juga emosi Anak-anak sebenarnya Okey. So pemakanan baik Dan cukup lah hmm. Straight away akan bantu Meningkatkan tenaga anak-anak Contohlah okay. Okay, Contoh eh Anak-anak tu kalau dia Breakfast pagi uh, Compare tu dengan Anak-anak yang tak breakfast Tak breakfast kan So breakfast pagi Dia cukup makan Dia punya fokus dia Lebih uh, Bagus dalam kelas uh, hmm. Dia tak mengantuk Dia tak lapar Perut tak berbunyi So benda tu Mengantuk dari segi Fokus Dengan uh, Fokus dan tenaga Anak-anak So uh -uh. Uh, Lagi satu macam Certain vitamin Seperti magnesium Zinc uh, Omega 3 Sebenarnya bantu Untuk perkembangan otak Anak-anak tau Dan uh -uh. control dia punya State Control dia punya emosi. So, kadang-kadang kalau common sense lah. Kita tengok anak kita lapar. Anak kita tak cukup makan. Mesti dia tantrum kan. Ah. So, kita kena make sure anak kita cukup makan. Untuk pastikan dia... Dia tak tantrum Dia tak emosi Kitchen so, yang dewasa pun lapar Ya yeah, betul Ngamuk Betul ngamuk Kalau tak Aa, lapar kan Ah, So itu makanan penting Untuk anak-anak mm. kita Untuk pastikan dia cukup tenaga Emosi dia stable Vitamin dengan mineral dia cukup Dalam badan mm. Aa, so. Mungkin pun Laila boleh Kongsikan dengan kita Sebagai pegawai Dari Tetik kan mm -hmm. Apakah snack sihat Yang boleh kita berikan Pada anak-anak ni mm -hmm. Katakanlah anak kita ni Memang ada waktu senggang Antara waktu uh, makan pagi Contohnya sarapan mm. Kemudian nak ke makan Tengah hari tu Anak ni jenis yang suka makan. Hmm. Tapi kita tak naklah dia makan uh, makanan yang tidak berhasiat kan, yang tidak hmm. sihat. Jadi apa saranan daripada apa uh, Laila? Snack lah. yang kita boleh beri kepada uh, uh, mereka. Ha. Ke? Kalau saya, saya suka bagi snacking yang berasaskan protein. Okay. Ah, Seperti... protein. Contohnya tu telur. Ah. Telur rebus je. Ah, so kita boleh try bagi ke anak-anak kita. Telur rebus lah paling senang sekali lah nak, hmm. nak siapkan. Sebab protein ni dia bantu untuk Develop uh, Tisu Masa Dan perkembangan otak juga Okay uh, Berbanding dengan Snake yang datang Daripada karbohidrat So karbohidrat okay. ni memang Ada bagi tenaga uh, Tapi kita takut terlebih Ah, ah tak lebih. So protein bagus. Ah protein boleh. Dan protein juga sebenarnya dia ada kalori tau. Oh ah, okay Selain mm -hmm. daripada yang dia nak bantu untuk uh, pembinaan massa tu dia ada kalori. So sedikit sebanyak bagi tenaga juga dekat anak kita. Ah, ah so snacking yang paling simple lah. Ah yang boleh saya share. Mm -mm. Ah jadi tak mudah uh, bukan tak mudah, tak tak sukar pun oh, sepilih yeah, lagi ah, satu ah. protein susu pun boleh juga. Ah, susu paling senang nak buat. Ah, betul. ni kalau kata nak travel tu, telur tu kita boleh rebus terlebih dahulu Siap -siap. kan? Mm. Aa, jangan kopi lah kalau dah kopi susah pula kan takut Aa. nanti cepat rosak. Betul Tapi kalau dia Aa. masih lagi intact dengan kulit dia tu, ah insya-Allah dia bertahan. Kemudian dengan susu, Seperti yang Pak Laila katakan tadi, susu lagi senang kita Aa. boleh bawa sahaja. Nanti bila anak dah mula nampak macam lapar tu kita boleh bancuh dan berikan kepada anak-anak. Uh -huh. Jadi selain uh, orang kata protein uh, juga dapat uh, membantu mereka ni dari segi uh, tenaga a uh -huh. juga. Okey, menarik-menarik. Telur tu paling saya suka sebab simple sebenarnya. Ah <laughs> kan? uh, atas uh -huh. dapur tu tak sampai pun 10 minit kita sediakan dan uh -huh. boleh bawa je lah Betul. bila kita nak travel dan sebagainya. Uh -huh. Okey Puan, uh, kita nak tanya jugaklah a uh, apa tu untuk anak-anak yang cerewet makan ni kan hmm. Apa pendekatannya selain daripada puan ah, katakan ah, Ibu ayah ni perlu lebih kreatif lagi mm -hmm. Selain itu apa yang dapat membantu ibu ayah ni Untuk uh, menggalakkan anak-anak makan okay. Cakap pasal anak cerewet makanan hmm. ni selalu jadi isu ah, Pertama okay. sekali mama tu kena tahulah Parents hmm. tu kena tahu apa faktor anak-anak kita jadi cerewet makan. Uh -uh. So mungkin sebab faktor perkembangan natural tau. So anak-anak kita ni tengah belajar tengok uh, apa makanan mana yang diorang suka makan. Uh, hmm. ada satu term tu kita panggil neophobia. Dia takut nak try makanan baru. Uh, so hmm. tu antara faktor yang parents ni kena tahu, uh, kena cater dulu uh, kenapa anak dia cerewet makan. Okay, so cara pendekatan dia mungkin kita boleh try bagi dia berkali-kali try makan. Uh, ah okay. setiap-setiap makanan tu. Kadang-kadang sampai 20 kali. Ha, baru anak tu boleh terima makanan tu. So apa nak perkenalkan anak tu berkali-kali lah makan. Yang kedua kita ajak anak kita prepare food sama-sama. Ah, ha, so bila prepare food sama-sama, anak dia dah tahu. Okay, mama ini kita potong sayur ni tadi. Ah, ha, so lagi dia nak makan. Ah, ha, prepare food sama-sama. Lepas tu pergi beli grocery sama-sama. So bila beli grocery sama-sama tu kita boleh ceritakan juga. Uh, apa kebaikan sayur-sayuran yang mama dia nak beli. Mm. Uh, so anak dia akan lagi tense so dia kena makan benda ni sebab mama cakap uh, uh, carrot bagus untuk mata. Uh, contohnya. Uh. Lepas tu yang ketiga kita jadikan suasana makan tu Suasana yang happy. Yang fun sebagai contohnya macam okey ikan ni bagus kita nak masuk dalam mulut kakak. Ah uh, contoh uh, ikan ni protein kita nak bagi rambut kakak cantik. Ah uh, mm. itu contoh. So kita create fine environment. So anak tu bila dia time makan tu dia jadi excited lagi dia nak makan. Ah ha. so tu antara pendekatan ataupun tips-tips yang saya boleh share lah. Ah ha. ha. Okay. Jadi sebenarnya uh, kata kuncinya kita kena kata dulu apa punca menyebabkan anak ni memilih ketika nak makan tu Betul. kan. Betul. Ah, okey okey. Baik, uh, kita nak tanya jugalah bagaimana uh, sumber ataupun uh, makanan atau minuman seperti susu ini yang uh, berasaskan produk susulah orang katakan hmm. uh, membantu melengkapkan keperluan nutrisi uh, pada anak-anak uh, ni puan. Okey. So apa-apa uh, susu pun dalam uh -huh. dunia ni sebenarnya kita dah panggil dia complete meal. Uh -huh. Ah complete meal. So apa maksud complete meal tu? Maksudnya dalam tu dia dah ada protein, uh, terutamanya protein. Dia dah ada lemak yang sihat dalam tu. Dia ada vitamin dan mineral juga dalam su susu tu lah. Uh -huh. So susu ni dia umpama macam suplemen ataupun pelengkap pada anak-anak kita. Kalau katakan anak kita ni dia dah makan dah, uh, tapi kemungkinan makanan dia tak cukup ataupun portion dia tak cukup. So susu ni bertanggungjawab untuk top up ah hmm. pada anak-anak kita. So kita boleh panggil apa-apa makanan first dulu dan susu ni as a top up untuk anak-anak kita untuk memenuhi nutrien yang diperlukan. Hmm. Ah gitulah. Okay, Okey, tapi ada juga sesetengah anak yang mungkin tak suka minum susu mm. kan mm. Aa, puan jadi antara makanan-makanan lain yang dihasilkan dengan a produk tunusul lah orang panggil seperti keju dan sebagainya juga elok untuk diambilkan mm. puan mm. okey tapi saya di sini ingin kongsikan tip juga puan kalau katalah anak-anak kita ni menolak untuk minum susu sebenarnya kita boleh kan sama ada seperti yang saya katakan tadi masukkan di dalam masakan mm. kan betul. kalau macam contohnya kita sediakan uh, pasta boleh masukkan dalam sos pasta tetapi selain itu kita boleh buatkan smoothie mm. ataupun kalau anak suka akan oat kita boleh jadikan bubur oat dan kita tambahkan dengan uh, susu kambing carry home ini ataupun kita boleh uh, buat uh, susu kurma juga sebenarnya yeah. kalau untuk membekalkan tenaga kepada anak-anak kita bancuh susu kambing carry home ni kemudian kita blend bersama dengan buah kurma uh, dapat memberi tenaga juga lah kepada anak-anak selain mm. membantu proses penghadaman anak dan juga membantu anak-anak ini untuk kekal uh, fokus dan juga membantu mereka ketika nak tidur nanti tidur mm. mereka lebih berkualiti dan lebih nyenyak lah uh, mm. dan tak adalah terjaga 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 dan of course. Kita tahu kalau anak-anak ni tidurnya tidak berkualiti, tidurnya terganggu secara tidak langsung akan mengganggu mood mereka sepanjang hari betul. esoknya tak? betul, betul lah. Ha. Okey jadi kita nak ke soalan yang seterusnya uh, susu kambing uh, sekarang ni kita katakan uh, semakin popular lah dan menjadi pilihan ibu ayah di luar sana kan jadi sebenarnya apakah kelebihan uh, susu kambing ni uh, secara generalnya uh, dari sudut nutrisi untuk uh, tumbesaran kanak-kanak Okey, mm -mm. so bercakap mengenai susu ni, semua susu macam tadilah saya cerita Susu Aa semua Adalah susu yang terbaik ha, Terutama okay. susu ibu lah Okay, ha, okay. So termasuklah Susu kambing Nabi kita pun Minum susu kambing kan Ah, ha, Sungguh lah tu susu kambing Okay dalam susu kambing ni, dia Tak ada kelebihan yang unik lah Haa mm. okay, okay Apa yang unik dia Adalah Lemak dia lebih halus Haa okay. Dan mudah penyerapan Untuk Sisa perhadaman Anak-anak kita okay. okay Yang kedua Protein dia Dia punya ketulan protein Dia lebih lembut Dan mudah juga nak hadam Okay, okay. And then yang best sekali Lettuce like, dia kurang sikit ah ha, Kurang sikit Dan susu suai lah untuk anak-anak ni yang ada masalah lactose intolerance. Ah, ah pernah okay. dengar ke pasal lactose intolerance? Ha, ah, okey. Lactose intolerance ni yang mana uh, usus anak-anak kita ni dia takde kurang enzim untuk pecahkan gula dalam susu tu. Mm -hmm. So bila uh, lactose ni uh, sus, gula dalam susu tu tak tak dipecahkan, ah mm -hmm. uh, so dia akan keluarkan simptom-simptom seperti anak-anak kita kembung perut, mm -hmm. cirit-birit. So mungkin susu kambing ni boleh membantu untuk atasi masalah tu. Mm -hmm. Ha, itu dia tadi penjelasan biasanya pada puan Laila. Jadi saya kira penjelasan itu cukup jelas untuk ibu ayah yang mungkin masih lagi mencari-cari susu yang terbaik untuk tumbesaran, untuk kesihatan anak dan sebagainya. Jadi anda boleh cuba jenama susu kambing Carry Home seperti mana yang saya katakan tadi. Teksturnya hmm. lebih lembut, bagus untuk uh, apa tu, penyerapan kalsium anak, juga mudah untuk dibancuh serta rasanya juga uh, sangat berlemak dan uh, mempunyai uh, keperluan nutrisi yang dapat membantu anak-anak untuk menjadi lebih fokus hmm. untuk Anak-anak Lebih emosinya Lebih terkawal Dan juga Lebih senang Untuk tidur Dan aa, mereka juga Akan menjadi anak-anak Yang lebih cemerlang lah Kalau yeah. di sekolah tu kan yeah. Okay. Jadi Puan Laila, kita nak bertanya juga tentang prebiotik. Kita dah oh. cerita okay. tentang keperluan nutrisi, protein, serat, karbohidrat dan sebagainya. Kita nak bercakap tentang kandungan prebiotik mm -hmm. di dalam susu kambing. Bagaimana ia dapat uh, membantu uh, untuk kesihatan usus dan sistem imun anak-anak ni Puan? Ah, okay, so bercakap mengenai prebiotik. Eh? Ah. Susu kambing ni secara semula jadinya dia ada prebiotik yang dinamakan oligosaccharide. Ah. ah, Okay, so oligosaccharide ni sebenarnya dia prebiotik yang bagi makanan untuk probiotik. So seorang di luar sana dia confuse prebiotik ni probiotik ni apa dia. Hmm. Okey so prebiotik ni adalah makanan kepada probiotik. So probiotik ni adalah bakteria baik dalam usus kita. Okey so prebiotik ni dia bagi makanan kat Probiotik, probiotik banyak dalam usus kita so, Usus kita jadi mudah nak buat kerja dia ha, Apa ah. dia nak buat kerja dia? Dia nak hadam makanan-makanan kita lah ha, So mungkin dalam susu kambing ni Dia sedikit sebanyak membantu untuk uh, Mempercepatkan perhadaman uh, hmm. dalam uh, usus kita Dan juga menguatkan imun sistem anak-anak kita ah. Ah, So itu kelebihan prebiotik ni ah. okay, ya? pentinglah adanya pengambilan prebiotik ni dengan cara yang mudah adalah dengan konsum susu lah kan Puan. Hmm. Uh, jadi uh, selain daripada sistem immunity tadi Puan ada kata juga dia bagus untuk proses penghadaman. Benar. Jadi adakah sedikit sebanyak dapat membantu mengatasi masalah sembelit Puan? Boleh, boleh ha. sembelit kalau ada masalah sembelit ni uh, mungkin pertama sekali anak-anak tu kurang minum air pun boleh jadi juga hmm. uh -huh, okay. so uh, kurang uh, usus yang baik dalam dia punya sistem penghadaman pun boleh jadi juga. So mungkin susu kami ni sedikit sebanyak boleh Bantu untuk asas atasi problem sembelit tu. Ah, jadi kita bila kita bercakap tentang ah, sembelit ni kan Puan la kan. Mm. Ya, adalah masalah yang berkaitan dengan penghadaman dan of course bila anak sakit perut ni benda yang mm. kita paling tak suka adalah mereka akan merengek yeah, kan. Betul. Mood dah kelaut. Mm. Lepas tu jadi tak seronoklah satu betul. hari tu kan sebab mm. mereka akan mengadu sakit perut dan sebagainya. Jadi oleh itu, uh, pengambilan susu adalah sangat penting dalam diet seharian anak-anak. Mm. Seperti mana yang saya katakan sekali lagi, uh, segmen kita pada hari ini dibawakan oleh jenama susu kambing Carry Home dan saya nak war-warkan kepada ibu ayah yang sedang mencari susu terbaik untuk tumbesaran dan kesihatan usus anak-anak anda bolehlah cuba susu kami carry home yang mana ia menyokong uh, tumbesaran anak selain uh, baik untuk sistem imuniti dan proses penghadaman. Yeah. Jadi sebagai uh, pegawai dietetik dah tentulah uh, puan juga sering memberi orang kata saranan kepada mm -hmm. ibu ayah kan yang datang ke klinik mm -hmm. uh, dan juga mungkin puan boleh kongsikan saranan yang sama kepada ibu ayah yang sedang menonton sekarang ni mm -hmm. apakah kriteria ataupun tip penting yang perlu dititik beratkan Ketika ibu ayah mencari susu yang terbaik untuk mm. anak-anak. Okey, mm -hmm. so antara tips-tips kalau kita nak pilih susu, sebenarnya kita first kali kita kena tahu uh, susu yang sesuai untuk anak-anak kita lah. Uh, okey, sebab certain, certain brand ataupun certain seterusnya susu dia dah formulasi ikut umur. Ah, mm -hmm. uh, okey, so uh, ibu ayah tu Dia kena tahu anak dia sesuai pada umur ini sesuai dengan susu yang mana. Mm -hmm. Okey, yang kedua kena pastikan susu tu cukup nutrien. Ah, uh, maksudnya susu tu dah diformulasi, formulasikan mm -hmm. khas. Uh. Untuk anak-anak tu Dia ada DHA Ada foliase Ada kalsium So kena make sure Susu tu complete Dengan nutrien-nutrien yang tengok okay. Yang ketiga Kena make sure Anak kita tak alah lah Pada susu tu mm Haa -hmm. Certain-certain susu Mungkin anak kita minum Susu A Dia dah cirit-birit Ataupun night rashes ke mm -hmm. Ataupun Dia allergic lah dengan susu tu So mungkin boleh try brand lain pula. So, itu tiga tips utama yang saya boleh share bila mama-mama dengan daddy-daddy kat luar sana nak pilih susu yang sesuai untuk anak dia. Aa, hmm. Dan yang paling penting sebagai ibu ayah kita kena ada knowledge jugalah Betul. tentang susu yang ingin kita berikan kepada anak-anak. Jadi kenapa setiap uh, susu uh, ada uh, orang kata kandungan nutrisi yang telah dipamerkan di packagingnya adalah untuk rujukan ibu ayah uh, untuk memastikan anak memilih yang terbaik dan tepat mengikut keperluan anak-anak. Jadi seperti mana saya katakan ah saya asyik kata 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 kata, kata je ni ah jadi dapat sedikit sebanyak mempengaruhi anda sebenarnya sedang menonton di luar sana untuk mencuba jenama susu kambing carry home kerana saya nak ulang balik apakah kebaikan kebaikannya sebelum kita berakhir pada hari ini ah yang mana susu kambing carry home ini diimport dari New Zealand dan diperkayakan dengan kandungan bioaktiviti semula jadi seperti asid linoleic conjugate casein fosfopeptida asid sialik dan juga nukleotida dan formulasi ini sebenarnya dapat membantu seperti mana kita cakap tadi bagus untuk penghadaman anak-anak juga dapat membantu penyerapan kalsium sepenuhnya juga dapat membantu mengurangkan masalah kembung perut pada anak-anak dan bagus untuk kesihatan usus mereka dan sekali lagi juga diformulasikan uh, dengan uh, SN2 Palmitate yang mana membantu anak-anak macam -anak, like saya cakap tadi tu tidur dengan lebih lena mendapatkan tidur yang lebih berkualiti dan bagus untuk sistem imuniti tubuh juga membantu perkembangan motor mereka dan secara tak langsung dapat menggalakkan perkembangan mereka lah uh, jadi mungkin ada uh, nasihat yang terakhir daripada Puan Laila sebelum mm -hmm. kita berakhir dan sebelum saya kongsikan di mana anda semua boleh dapatkan uh, Susu nak carry home ni kita nak minta Puan uh, Fadila untuk berikan sedikit kata kata-kata <laughs> terakhir uh, tentang kepentingan menjaga diet harian anak. Okey. Mm -hmm. So kata-kata terakhir dari saya ya hari ha. ni okey pastikan anak kita cukup makan. Ah <laughs> itu yang paling penting, tagline paling penting. So uh -huh. bila anak kita cukup makan, nutrien anak kita cukup, so anak kita punya pembelajaran lagi mudah fokuslah dalam kelas. Mm -hmm. Persepsi anak kita pun semakin baik. Okay. So apa-apa start daripada makan dulu. Ah makan dulu. Make sure anak kita makan ikut waktu. Mm -hmm. Variety kan makanan anak kita kita seimbangkan segala nutrien dalam makanan untuk anak-anak kita. Jadi So itu adalah nasihat yang paling penting dan selalu saya cakap apa macam saya, makan, makan, makan. Ha. ha, tapi makan yang seimbang Betul. dengan portion yang terkawal. Betul. Jangan ha. makan-makan makan, main ha. sedap aje sebab pun lelaki makan je. Ah ha, betul. Makan jelah. lah ha. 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 tapi tapi ada tapi lah ha. kat belakang ha. dia. Ha. Okey, baik. Oleh itu ingin saya uh, maklumkan sekali lagi uh, bahawa segmen tanya pakar pada kali ini dibawakan atau diserikan oleh jenama susu kambing Kerry home yang mana kepada anda yang ingin mendapatkan produk aa, susu kambing carry home ini bolehlah pergi ke Aeon, Aeon Big, MyDane, Jaya Grocer, Village Grocer, Farmasi-Farmasi terpilih atau kedai-kedai barangan bayi terpilih juga dan untuk maklumat lanjut tentang jenama susu kambing carry home ini anda boleh layari laman web rasmi mereka Facebook, Instagram dan TikTok carry home. Jadi diharapkan dengan perkongsian Puan Laila pada hari ini dapat membantu aa, ibu ayah di luar sana untuk memastikan diet yang terbaik untuk anak-anak Anak juga memilih susu yang sesuai mengikut keperluan nutrisi mereka dan dapat membantu mereka untuk menjadi anak yang lebih sihat, anak yang lebih cergas, anak yang lebih aktif dan anak yang lebih cemerlang. Ah itu dia panjang okay. kan. <laughs> Okey. Jadi uh Semoga dengan perkongsian Puan Laila tadi juga dapat membantu uh, dan memberi input kepada anda semua sedikit sebanyak untuk digunakan dalam kehidupan seharian. Jadi kita jumpa lagi di episod Tanya Pakar yang akan datang. Tapi sebelum itu tunjukkan sokongan anda kepada Majalah Pak Emma dengan mengikuti kami di uh, laman sosial media sosial kami di Facebook, TikTok, Instagram dan juga subscribe YouTube Majalah Pak Emma. Jadi, kita jumpa lagi bersama okay. pakar yang lain pula untuk episod yang akan datang. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih. Thank <laughs> you.